soalan tu apabila satu dipanggil sangat tidak setuju. Betul? Tidak setuju, neutral, setuju, sangat setuju. Betul eh? 1, 2, 3, 4, 5. So anda pun ada soalan lah. Kucing lebih berat daripada semua. Betul? So ini kita nak tengok orang ni knowledge ataupun tak ada knowledge pasal kucing. Okay? Kucing jantan sama dengan kucing betina dari segi dia punya berat. Betul lah. Katakan ini soalan pun betul juga. Okay. Kita ada lagi satu. Kucing lebih besar daripada gajah. Ini tak betul lah. Betul tak? Skema jawapan ni salah lah. Okay. Kemudian kita ada apa lagi? Kucing lebih besar daripada ayam. Betul? Betul lah. Lepas tu kucing sama dengan manusia. Betul? Salah lah. So, kalau mereka ni jawab setuju, setuju, tidak apa, setuju kan, sangat setuju, sangat setuju, sangat setuju, dia dapat 5, 5, 5, 5, 5. Betul? Ini ideally, betul? Namun begitu, yang ini, kalau dia jawab sangat setuju, dia tak dapat pun. Dia dapat 5, tapi salah sebenarnya, betul tak? Pernyataan ini, dia mesti jawab sangat tidak setuju. Bila dia jawab sangat tidak setuju, dia jadi berapa? Satu. Kalau yang ini bersambung, sangat tidak setuju, dia jadi satu. So, kalau tambah, dia tak jadi markah penuh 25. Betul tak? Sedangkan kita nak kata, siapa markah penuh 25, maknanya bijak mengenai kucing. Jadi, sekarang ni apa kita nak buat? Kita dah kalahkan letak ni. Menggunakan skala, takkan kita nak tukar soalan tu tengah-tengah, tak boleh. Soalan ada setengah-tengah memang dibuat supaya ia negatif. Macam anda tengok questionnaire yang anda ada quality line tu kan. Dia memang ada soalan yang dinegatifkan, kena terbalik. Tapi tak ada masalah. Yang terbalikkan tu siapa? Komputer nanti terbalikkan. Awak jangan risau. Okay? So nanti kita akan terbalikkan. Siapa yang tick satu ni, jawapannya adalah betul. So dia akan jadi nombor 5. Dia akan diterbalikkan. 5 jadi 1. 4 jadi 2. 3 maintain. Sama juga anda buat soalan macam ini. Yes, no. Siapa jawab yes, satu markah. Siapa jawab no, kosong. Kan, true false. So, ada soalan yang dia tak boleh jawab yes. Dia kena jawab no. So, macam mana nak betulkan dia? Awak kena cakap dengan komputer nanti. Wahai komputer, siapa yang jawab no pada soalan 4, kau bagi dia satu markah. Siapa yang jawab yes pada soalan 4, kau bagi dia kosong markah. Walaupun yes tu kita setting satu, no tu kita setting kosong. Sebab apa kita setting satu kosong tu seragam semua? Supaya memudahkan kepala otak kita. Semua tu 1-0. Macam ni lah. 1-5, kita standardkan jalan ke sekian. Tapi nak kira nanti, baru kita adjust. Sebab negative question ni biasa tak banyak. Ada 1, ada 2. Takkan kerana dia awak nak adjust 1-1, masa awak nak enter data, pening banyak nanti. So, macam mana cara dia nak buat? Senang saja. Tuan-tuan dan puan-puan, pergi kepada transform. Transform. Macam-macam transform pun sah. Lepas tu, tuan-tuan dan puan-puan, pergi kepada record into different variable. Okey, dari kod. Okey, saya ulang lagi sekali. Transform, pergi ke sebelah bawah, dia ada tulis itu a record into different variable. Dah kan? Okey, klik record into different variable. Sekarang ni tuan-tuan dan puan-puan nak mengajar komputer bagi soalan yang keberapa tu? Saya pun tak ingat dah. Oh, yang ni. Kulit menjadi merah menyala seperti api neraka. Yang ini kita nak tukar, betul tak kan? Ataupun kita panggil sebagai B2. Betul kan? B2. Okay, kalau anda tak nampak, anda boleh seretkan dia lah. Boleh, apa nama? Boleh bagi dia besar sikit. Okay, masukkan variable yang hendak anda tukar ni. Masukkan. B2 ni masuk dalam. Dah masuk dah? Kemudian anda tulis di situ B2.new. Jangan tekan spacebar. Sebab bila tekan spacebar, komputer akan recognize benda tu sebagai karakter. Tulis B2.new. .new. B2.new. N-E-W. Lepas tu, tuan-tuan dan puan-puan, tekan change. Dah? B2.new. Lepas tu, tuan-tuan dan puan-puan, tekan change. Dah tekan change dah? Bagus. Tekan old and new values. Kat bawah ni. Old and new values. Okay. Di sini, tuan-tuan dan puan-puan akan perasan ada dua kotak. Ini kotak yang pertama ni. Nampak ni? Ini kotak old value. Nampak? Ini kotak new value. Betul? Kotak old value ni. Awak nampak ke tuan? Nampak?
Okey, kotak old value ni, contoh yang pertama ni, ini maknanya kita tukar value ke value. Yang ini adalah range, julat. Contoh anda ada data numeric, anda nak tukar data numeric tu kepada bentuk categorical. Yang ini pakai range. Kemudian kita ada highest true. Highest true ni maknanya yang paling kecil, yang paling besar, antara berikut. Itu nanti kita buat lepas ni. Sekarang ni yang kita patut buat, kita buat yang ini je. Kita tukarkan. Siapa yang jawab nombor satu, kita tekan. Nombor satu. So, komputer akan baca nanti. Siapa yang tulis nombor satu, dia akan dapat markah 5. Dekat new value, awak tulis 5. So, maknanya apa? Siapa jawab saya tak setuju, maka jawapan tu adalah betul. So, that's why dia dapat berapa markah? 5. Tekan add. Boleh? Saya ulang lagi sekali, eh. Pertamanya, anda pergi kepada transform. Anda pergi kepada recode into different variable. Okay. Selepas itu, anda masukkan yang anda nak tukar. B2 ni, B2 ni. Masukkan dalam input. Masukkan sebelah. Nak masukkan, boleh pakai arah ataupun pakai kaedah sirit. Sirit lah. Drag dia masuk ke dalam. Dah kan? Boleh? Kemudian, tuan-tuan dan puan-puan, bagikan nama yang baru. B2.new. Okay. Selepas itu, tuan-tuan dan puan-puan, tekan change. Tekan change, eh. Tekan change. Lepas tekan change, tuan-tuan dan puan-puan, tekan old and new values. Ni bawah ni. Old and new values ni, kita nak ajar komputer ni. Old and new values ni, kita akan ajar. Nombor 1 jadi nombor 5. Dekat sini, kita telah tekan nombor 5. Kemudian kita buat lagi. Nombor 2 jadi nombor 4. Kemudian nombor 3 jadi nombor 3. Kemudian nombor 4 jadi nombor pandai. Kemudian nombor 5 dia jadi nombor pandai 1. Kemudian tuan-tuan dan puan-puan tekan continue. Lepas itu tekan OK. Anda boleh tekan OK. Dah tekan OK dah? OK. Tekan OK. Bila anda tekan OK, ada satu variable yang baru diwujudkan di sebelah kanan sekali ni. Dia tulis B2.new. Ada tak? OK.